Hello Malaysia. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, comment, subscribe dan share untuk berita-berita hangat dari Connect Quality. Dikemas kini, Muhyiddin mengetuai Kabinet Bayangan Perikatan dengan Hadi sebagai timbalan. Kuala Lumpur, bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin telah diumumkan sebagai Ketua Ahli Parlimen Perikatan Nasional dalam apa yang kelihatan seperti Kabinet Bayangan. Gabungan itu diumumkan hari ini. Ini walaupun Setiausaha Agung PN Datu Sri Hamzah Zainuddin kekal sebagai Ketua Pembangkang di Dewan Rakyat. Barisan yang secara rasmi dikenali sebagai Jawatan Portfolio Ahli Parlimen PN menyaksikan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dilantik sebagai timbalan Muhyiddin. Naib Presiden Bersatu Datuk Radzi Jidin juga telah diberi peranan penting selepas dilantik menjadi Menteri Bayangan untuk Portfolio Kewangan dan Ekonomi. Kementerian Kewangan dan Ekonomi kini diterajui oleh Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim dan masing-masing timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli. Nama-nama terkenal lain dalam jawatan itu termasuk Datuk Sri Taqiyuddin Hassan yang akan menyelia portfolio hal ehwal dalam negeri, Datuk Sri Tuan Ibrahim Tuan Man, sumber asli alam sekitar dan perubahan iklim, Datuk Sri Saifuddin Abdullah, pendidikan dan pendidikan tinggi, Datuk Sri Syahidan Kasim, pembangunan luar bandar dan wilayah, Datuk Wan Saiful Wan Jan, komunikasi dan digital, dan Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal, hal ehwal luar negara. Antara portfolio utama iaitu pertahanan, kesihatan dan sumber manusia masing-masing dipegang oleh Datuk Sri Iqmal Hisham Abdul Aziz, Datuk Dr. Ahmad Yunus Hairi dan Datuk Awang